Bayang. Apa dalam hatinya? Dia sendiri tahu dan Allah Ta'ala Maha mengetahui. Kan? Jadi perbuatan yang baik, niat istimewanya perbuatan yang ke masjid, niatnya beribadah lah, kan? Sepatutnya. Tapi kalau niatnya tidak baik, tidak dikira lah itu baik. Nah, tengok niatnya. Ya, Nabi kata, "Faman kanat hijratuhu ila Allah wa Rasulih." Sesiapa yang berhijrah karena Allah dan Rasulullah, fa hijratuhu ila Allah wa Rasulih, maka hijrahnya adalah karena Allah dan Rasulullah. Dia dapat pahala tu, pahala hijrah. Oi, kalau tuan-tuan mengaji lagi hadis apa semua ni, bab hijrah ni pahala yang sangat besar. Pasal ni kisah hijrah ni meninggalkan kampung, meninggalkan rumah, meninggalkan keluarga yang tersayang. Pasal sebagai orang Islami, dia Islam mana belum? Kerana mentaati perintah Allah, berhijrah. Lupa tadi kan? Kerana mentaati perintah Allah, hijrah. Walaupun tinggal kampung. Pergi mula ke Madinah, yang dia tak tahu macam mana Madinah ni. Tak tahu. Hijrah dia tidak berpindah tempat ke tempat. Tapi samakah hijrah zaman Nabi itu dengan zaman kita? Tak. Zaman sekarang, oh ya aku mau hijrah ke KK. Google lah. Buka wes, sekitar ke, walaupun jarak ke KK lah contoh. Boleh wes, sekitar KK berapa kilometer, di mana ada jam, khusus di mana akan mencari rumah sewa. Kan? Boleh Google semua, boleh cek. Lepas tu rumah ni dapat rumah sewa, hampirkah sama Imamku, hampirkah sama Wan Borneo, shopping minggu-minggu, jalan-jalan, hampirkah sama pantai Terengganu dekat jalan ni. Boleh Google di mana tempat-tempat jalan-jalan ni. Walaupun dia berhijrah, dulu tak ada, semata-mata taat saja, taat saja. Suruh hijrah, pergi. Tuan-tuan akan baca kisah orang yang zaman Nabi ini, yang asalnya kaya raya, kena tahan trafik Quraisy ni kan, musyrikin, kena tahan. Tidak boleh, dah lepas ni, customnya dah lepas. Kalau mau pergi, tinggalkan semua ni. Kau sendiri saja, selai sepinggang saja. Barang-barangmu ni tak boleh. Kalau kamu bawa, kami dah lepas. Asalnya dari asal orang kaya, habis tinggal selai sepinggang. Pergi kerana taat pada Allah dan Rasulullah. Jadi jika niatnya betul, faman kanat hijratuhu ila Allah wa Rasulih, fa hijratuhu ila Allah wa Rasulih. Siapa yang berhijrah kerana Allah dan Rasulullah, dia mendapat pahala hijrah kerana Allah dan Rasulullah. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha. Sesiapa yang berhijrah kerana dunia yang diusahakannya, awil mara'atin yang tihuha, atau yang satu lagi ni hijrah kerana perempuan yang ingin dikahwininya, fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, maka hijrahnya mengikut apa itu dan dia hijrah. Ini berhijrah pasal mau bisnes, dapatlah dia pahala berniaga. So berniaga ni halal kan, dapatlah pahala berniaga. Pahala hijrah dia tak dapat. Yang satu ni lagi tujuannya hijrah kerana mau kahwin, dapatlah pahala kahwin tu. Pahala hijrah tak dapat. Kalau baca syarahnya, ada seorang lelaki ini asalnya dia nama hijrah, tapi ada tunangnya ni namanya Ummu Qais. Ummu Qais namanya. Ummu Qais ni hijrah pergi ke Madinah. Jadi dia pun hijrah juga lah, asalkan dia tak mau. Sekali dia hijrah pasal
tunangnya ni, maka hijrah ada. Jadi disebut dalam syarahnya itu dia berhijrah, dipanggillah dia muhajir Ummu Qais. Dia berhijrah kerana Ummu Qais, bukan hijrah kerana Allah Rasulullah. Dan pada kahwin tu, pahala kahwin dapat dia, pahala hijrah dia tak dapat. Bayangkan tu dalam keadaan susah, hijrah ni susah, pun ada lagi yang zaman Nabi yang begitu, kan? Contohlah dia nak mau hijrah, tapi dia ni adalah negara yang jual benda kan, pakai. Tapi customer-customernya semua pindah. Pindah dah pula. Pasal customer aku ni semua pindah, semua hijrah. Jadi dia hijrah pasal berniaga tu. Tak berusaha lah. Tapi pahala hijrah tak dapat pahala berniaga. Pasal berniaga tu halal, disuruh. Sedangkan pahala hijrah tu besar, kan? Baik tuan-tuan, kita masalah niat ni, tengok kita ni. Tadi saya kasih contoh. Ada orang, tadi saya sebut hijrah ni susah, pun ada lagi masalah. Okay. Kita bagi contoh dalam yang mudah-mudah lah. Ada orang mau pergi haji kan, jemaah haji kita belum balik kan, belum kan? Jemaah haji ada yang mengumpul duit, kan orang kampung susah kan, mau pergi haji dia mengumpul duit 20 tahun, 30 tahun, masa bujang kumpul duit, sudah bercucu baru dapat, baru cukup duitnya, baru sampai di dia kan? Kan susah tu, susah mau pergi haji. Tiba-tiba rupanya ada niat yang dah lurus mau pergi haji. Sampai masa setelah menunggu 20-30 tahun, pergilah haji. Ini saya bagi contoh saja, bukan ada. Contoh saja. Dia pergilah haji. Kemudian boleh dia dari haji, dia balik kampung. Orang di kampung seorang pun tak panggil dia haji. Panas hatinya. 30 tahun mengumpul duit dan pergi haji. Dan dia kembali, orang panggil aku Encik dia ya. Seorang pun tak panggil aku Tuan Haji. Kurang sejajar haji, kan? Jadi rupanya niatnya 40 tahun tu kita kena panggil haji saja. Baik tukar di pendaftaran, kan? Tukar nama, alias haji. Padahal susah menunggu masa giliran. Mesti buat ibadah haji itu sebenarnya 5-6 hari saja ibadah haji ini. Tapi mau mengerjakannya itu macam-macam cabarannya. Kan siapa yang sudah pernah pergi haji atau kurang-kurang pergi umrah tahulah rintangan dia. Kan sampai kita ni walaupun sekarang kemudahan banyak, melepaskan orang keluarga kita pergi haji itu pun sayu perasaan kita. Entah dalam masa 40 hari jumpa kan tak lagi. Kan macam sama dia pergi atau kita ni yang pergi yang di kampung. Itu susah. Orang dulu-dulu lagi susah berbulan-bulan. Rupanya begitu susah, ada lagi tidak lurusnya. Okey. Masa kita budak lah, remaja, belajar di sekolah yang ada asrama. Masa di asrama, ini perasaan saya lah. Saya sekolah perempuan dulu, tinggal asrama, dilatih bangun awal. Sebelum subuh 4 lebih atau 4:30, warden round bangun untuk berjambat banyak-banyak, kan? Kita mau mandi ke kawan apa semua ni, mau prepare semua, mau sembahyang subuh berjamaah. Yang paling penting itu sembahyang subuh itu berjamaah. Masa zaman remaja ni, umur 12-13 tahun, belum tahu kita sembahyang tu memang kerana Allah. Biasanya sembahyang ni kerana takut warden, kerana takut warden. Walaupun sembahyang usalli kan lillahi ta'ala, Tuhan tahu bah, kau sembahyang ni pasal warden.
Kalau tak kena hancur sekarang, kena denda pasal dah sembahyang di surau, dah sembahyang berjemaah, kena denda. Tidak apalah masa remaja, kerana kita tengah proses belajar, tengah dilatih, dididik kita. Tidak apalah, kan? Saya ingat dulu zaman belajar, salah seorang warden kami, tidak sebut nama lah, baiklah warden itu. Saya ni blok bilik saya ni yang paling ujung. Jadi biasanya bilik terakhir warden akan rawat sebelum subuh. Dari ujung bawah suasana hening, pukul 4 lebih kan, tidur sunyi. Dengar suaranya tu, bangun. Suruh bangunkan orang subuh. Jadi kita bilik ujung, mata kita bangun. Kan? Dari jauh dia panggil bangun. Dia rawat satu-satu bilik. Okey, sudah bangun. Bilik sebelah. Ya, sudah bangun. Kami di ujung. Ada kawan ni, sini saya lah. Saya rasa jadi orang sudah sekarang. Dia punya nakalnya dulu. Memang baru bangun tidur. Jadi warden ni masuk megang Quran. Megang Quran, duduk atas katil mengaji. Oh mengaji dia. Okeylah. Nunggu azan lah. Oh, baru bangun tidur tu, berkawan nada. Kan mengelakari ciku lah. Mau mengelakari ciku ni. Megang Quran dah wuduk lah. Dosa je tu. Dosa megang Quran dah wuduk. Lepas tu menipu lagi. Perut lagi. Mula teman kami, tak ada baca apa-apa. Jadi kena sungguh oleh cikgu ni. Oh apa? Mengaji dia. Tipu. Kan? Warden tu berjalan, limpang tu balik. Tidur balik. Kan? Tapi itulah kita bilang, okey, tak apalah. Zaman remaja ni zaman kita tengah ditarbiyah. Belajar bangun awal, belajar sembahyang, bukan setakat sembahyang berjemaah. Pernah kami dibuat dulu surau asrama ni ngam cukup 100 lebih belajar. Ngamut dia. Warden buat satu peraturan, tapi tak lama lah. Dia bilang, siapa sembahyang berjemaah paling last kali kena denda. Sembahyang memang kita berjemaah. Siapa yang last kali masbuk, yang paling last kena denda. Masa tahu sudah surau untuk macam ini, memang ngam-ngam tu. Jadi kalau ada kurang, contohnya kurang satu soft, memang ada yang ketapuk sembahyang di bilik. Jadi hari itu memang penuh. Jadi siapa yang masbuk ada baki serakaat, 2 rakaat, berarti yang kena. Kalau semuanya muafik, selamat. Tapi ada masbuk, kena denda. Pernah kena buat. Jadi masa itu sembahyang kerana apa? Takut kena denda lah. Mana dia dah ta'ala masa tu. Tapi saya sekali sebut, tak apa. Pasal umur kita ni, kita baru balik, kita umur 13 tahun, kita belajar di tarbiyah sebagai berjemaah. Okey, bertahun-tahun lah begitu. Kita pun, yang ini pun sudah remaja, dia umur 19, 20, balik kampung. Dari rumah pergi masjid, datang sembahyang. Di kampung ni, dari rumah pergi masjid, datang sembahyang. Dari rumah itu pergi masjid ni limpas beberapa rumah orang. Kena lalu lorong-lorong rumah orang. Ada orang sebut, terdengar dia, baik saya waktu rajin ke masjid, boleh buat menantu. Kadang-kadang dia limpas-limpas tu. Oh, ada nak bini-bini dia ni. Padahal itu orang kampung kan. Oh, ya kan ada anak saya yang beliau makin terajin ke masjid. Sebenarnya bukan dia pakai sembahyang, kan bagi pasti sih Pak, supaya dibuat menantu. Subuh-subuh berjalan, zuhur tengah hari, panas buta, hujan lebat dan turun. Hadir saya beli buat menantu. Apa ni? Kumpul usi. Takdirnya bertemulah jodoh.
temu jodoh, kawinlah. Nah, biasanya tradisi kita ni kan, kita ni pengantin laki-laki, kita pergi rumah pengantin bibi kan. Malam pertama ni kan di rumah kita sendiri kan, rumah pengantin bibi ni kan, rumah pengantin perempuan kan. Okey, malam pertama, besoknya kita sembahyang subuh berjamaah di rumah. Kita pengantin laki-laki ni, bapak mertua jadi imam. Kita punya ipar-ipar yang baru, kita menantu baru ni, ipar-ipar ni, abang-abang ipar yang lain sembahyang, semua sembahyang. Termasuk kita menantu yang baru, ahli baru dalam keluarga. Tapi masbuk sembahyang subuh. Salah apa masbuk? Salah baru mandi. Kan baru mandi wajib. Jadi kita ini menantu pun sembahyang. Imam sinilah. Imam kan lepas itu dia pusing ke kanan. Ini menantu baru sembahyang sini. Nampaklah mertuanya. Saya menantu ini sembahyang subuh. Dapat lemah tu dapat lemah. Dimaafkanlah tu. Tapi dia perhatinya sambil baca wirid tu, Allah la ilaha illallah. Dia perhatikan. Kenapa ya sembahyang sudah 3 rakaat? 3 rakaat sudah sembahyang. Pas 3 rakaat dia beri salam. Ini mertua wang. Berurusi dia mereka. Biasa. Wah, mengapa kau sembahyang subuh 3 rakaat? 3 kapal. Ya kan sudah 4. Rupanya tak pandai sembahyang. Tapi sudah temu jodoh apa belum? Pas ada rupanya, rupanya sudah tahu dia sembahyang subuh itu 4 tu kan? Ya kan sudah 4. Rupanya tak pandai, rakaat pun tak tentu. Rupanya selamanya bukan yang ke masjid, beli pasti saja. Kan? Cerita ini cerita nakal-nakal saja. Tetapi tuan-tuan, kadang-kadang dalam keadaan zahir kita berbuat baik, rupanya niat itu tidak benar. Tapi kita tidak boleh menuduh orang pasal pekerjaan hati, bang. Niat itu pekerjaan hati. Yang boleh kita suluh adalah hati kita sendiri. Contoh ni kejap, sembahyang ke masjid. Tadi ke masjid, ke surau pasal mula-mula pasal wadah. Lepas itu sudah mudah-mudah pasal apa ke masjid? Pasal ada semandang. Kan? Lepas itu bila zaman kerja, pasal apa ke masjid? Sagar ke mertua. Mertuanya ke masjid. Dia ke masjid, sagar ke mana? Jadi dia ke masjid itu pasal mertuanya. Ada ke masjid pasal ada bos datang, Pak. Pengarang datang dia. Jadi datang pasal ada barang. Berapa orang datang pasal? Berapa bis datang pasal? YB datang. YB itu tak ada. Betuah yang datang. Kita tidak menuduh apa itu, kita tidak kata. Tapi perbuatan itu. Ada YB ini sibuk dia sop pertama. Sibuk dia. Selama ini jangankan sop belakang, sudah timbul langsung. Ini bukan di pelakat nih, ini di Zimbabwe, YB sana. Buat saya pernah jadi ketua jabatan. Saya ini sekarang ini freelance, bebas. Sebelum ini saya pengarah yatim, Yayasan Dakwah Islamiyah Malaysia, negeri Sabah. Saya ketua jabatan. Biasa berkumpul sama pembesar besar negeri ini, dengan TYT, dengan ketua menteri ini biasa nih. Tapi dalam kita JJJ mau, nah saya tahu itu. Minta hadir ketua jabatan tidak ada. Mana tempat semua itu sembahyang. Kalau ada di dewan ada di masjid, di masjid. Tapi ada orang yang selamatkan, sibuk aja. Mudah-mudahan Tuhan ampun kita semua kalau kita bersilap. Kan? Okey. Saya bagi contoh macam Ramadan.
Kan? Tuan-tuan tidak rasa susah hati kan? Contohnya tuan-tuan kita ni istiqomah jaga sembahyang tarawih. Memang sudah sembahyang fardu. Sembahyang tarawih tuan-tuan tak tinggal. Tapi bila hari kiamat dibuka suratan amal, dibentang, tidak kena kira sembahyang tarawih. Tiap-tiap tahun Ramadan tuan-tuan memilih untuk 20 rakaat. Tak ada kurang. Dari umur remaja sampai tua, sampai kita uzur, jaga dua sembahyang tarawih. Tapi hari kiamat tak ada sembahyang tarawih pun tak ada. Sekalinya malaikat Tuhan beritahu, kan Tuhan dah tahu dia aku ke masjid, kan makan saja, kan murih saja, pong murih. Sini ada orang kan? Tak, kalau mas tarawih tak? Kan kita biasa kebanyakan secara umum lah masing-masing kita ni, masing-masing surau-surau buat jadwal kan, jadwal murih kan, malam bisa membawa kan, malam pertama, malam kedua kan. Kalau orang kampung ramai, satu malam tu 2-3 nama kan, 2-3 nama. Kadang-kadang kalau tak ramai, mungkin 1-2 keluarga saja. Nanti ulang lagi, berulang namanya mungkin malam ke-16 lagi kan? Giliran, ada jadwal giliran membawa sedekah murid itu tak ada masalah, kerana Nabi suruh kita menjamu orang makan. Itu hukum murid ini sangat bagus, pasal bersedekah makanan. Masalah kita ni hati kita ini bang, datang tu pasal makan tu pula. Dulu cerita lama lah, cerita lama. Saya pernah tengok, saya pun tak ingat masjid mana tuan-tuan. Pernah saya, lama saya mengingat, saya tak ingat masjid, tapi kalau ingat pun dah saya mau sebutlah masjid mana. Dia bukan macam kita ni tulis jadual giliran murid, hari malam pertama siapa, malam kedua siapa, sampai malam terakhir kan. Ada satu masjid ni lain. Jadi orang sedekah ni mungkin duit saja kali. Sedekah duit masjid yang urus. Jadi jadual yang ditampal di masjid bukan jadual siapa giliran bawa murid. Giliran apa ni, jadualnya adalah menu apa. Wah, itu yang dahsyat tu. Malam pertama bubur kacang, kan? Malam pertama bubur kacang. Oh, dah ramai bubur kacang saja. Malam kedua bubur ayam. Oh, ya ni, okay. Dia peminat bubur ayam, kan? Malam ketiga nasi lemak. Nasi lemak balik-balik sudah datang. Malam keempat nasi ayam. Wah, ni nasi ayam datang. Datang pesan makanan situ. Masa malam yang sedap tu, yang paling favorite itu, time tu lagi imam baca banyak. Imam baca Yasin malam tu, malam yang terawih. Ya, sudahlah baca Yasin, slow lagi tu. Ya. Ada satu masjid dulu di KK, imam meninggal, baik imam ni, dengan saya pun baik. Tapi dia sembahyang terawih mengimam slow, baca pun slow, bergerak pun slow. Memang menguji iman. Tinggal orang baik. Baca Fatihah macam style piramid. Bismillahirrahmanirrahim. Baru rakaat pertama ni. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Seperti dibaca. Masjid saya kali masjid kayu. Bila sujud tu beratak, di lantai. Rakaat pertama semua macam ni. Tapi betul lah imam baca-baca. Mulut kita baca Fatihah, imam baca surah, kita baca Fatihah. Tapi hati itu menyumpah imam. Nyasal datang, panjang benar. Kan keluar awal-awal, sekarang ke depan tak datang pasal makan, kan? Pasal di hati ini orang mana tahu, memang aku datang ni pasal kunangan kulit minggu nasi ayam, datanglah. Tapi kan keluar awal-awal kedapatan, dan niat tidak baik tu. Bukannya tidak baik lah, pasal makan kena curi. Niat masih kan makan saja. Tapi
kan ditunggu imam ni panjang banget nih. Kan? Dia pun bukannya otak-otak sudah kadang macam kanak-kanak tu pulang berebut makanan. Jadi sembahyang sudah ada ketentuan sudahnya. Mulut tu, hati tu sudah memaki imam sudah. Menyasar sudah boleh datang sini. Lepas tu habis sembahyang, niat sembahyang sudah ada lurus nih. Kan? Memang kerana pasal makan. Keluar masjid, pergi meja, habis sudah nasi ayam. Dunia pun dah dapat, akhirat pun dah dapat. Habis dua-dua. Kan? Nasi ayam tak ada, pahala sembahyang berusaha lagi bisa mengumpat imam. Kurang ajar imam ini. Ada kompeti Yasin tu dalam. Sudah kompeti Yasin selalu gitu. Ada satu ulama saya lupa, dia sebut di antara tanda kemanisan beribadat ni, kalau contohnya tarawih kan, kalau imam tu slow lagi kita rasa siap. Itu tanda manis dia, manis beribadat. Siap perasaan kita. Kalau kita pergi sembahyang Masjid Haram, tonton umrah Ramadan, sembahyang tarawih, imam tu sembahyang tarawih macam kita, entah buka. Marah je kita tu. Jauh datang, habis minggu banyak berapa ribu, sembahyang macam di kampung. Macam puluh Allah saja. Inna atainahnya. Allah mudah, Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Baik kita sembahyang ni, pelakat saja. Kalau imam baca puluh Allah, kita habis di sana, kita mau sembahyang relax, kan steady, kan? Tapi di sana kita ada perasaan itu. Tapi di tempat kita, kalau imam slow, Anita sekali minggu datang, ZLN kunjar, kan? Ada niat yang tidak berapa kenal di sana. Jadi tuan-tuan, proses kita ini adalah untuk membaiki hati. Kita tidak boleh menuduh kau itu cuma tidak. Kita ini mau membersihkan hati kita masing-masing, kan? Supaya hati kita diajar oleh para ulama belajar fardu ain ini ada 3 ilmu yang utama. 3 ilmu lah. Ilmu fardu ain, ilmu akidah, ilmu fiqh, dan ilmu tasawuf. Tidak boleh tinggal, wajib belajar. Dan kira kita remaja, orang tua, laki-laki ini kita belajar semua. Dan kalau saja belajar akidah ni tidak. Yang pertama akidah, membetulkan iman kita. Kan? Fiqh kita belajar, suatu dalam bab sembahyang. Akidah di negeri sembahyang ni memang kita kerana Allah. Kan? Allah pun memerintahkan kita sembahyang, wa aqimus shalah. Kan? Kemudian fiqh kita belajar supaya betul syarat sah sembahyang, syarat wajib sembahyang, rukun sembahyang. Tasawuf kita belajar supaya kita sembahyang tu bukan riak, bukan ujub, bukan sombong, bukan macam-macam lah sifat-sifat madhmumah. Asal dari tasawuf untuk menjaga hati, ilmu menjaga hati ni. Ada orang yang takut menjadi tasawuf karena masa diingatnya belajar tasawuf ni supaya menjaga kita sayang. Kan tasawuf ni ilmu menjaga hati. Kita sudah beramal supaya amal kita tu tidak rosak. Itulah itu ilmu menjaga hati. Tasawuf lah tu membersihkan hati. Kan? Dia sudah bersedekah, kan? Ke masjid. Lepas tu diungkitkan, habis batal semua pahala. Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Wahai orang beriman, jangan kamu batalkan pahala sedekah kamu dengan sebab kamu mengukir, cakap yang menyakitkan hati. Lauli batal di pahala. Banyak sudah pahalanya ni. Sepatutnya diukir ni. Kan? Kalau bukan aku yang sponsor kipas satu, kepanasan kamu sembahyang.
Kalau bukan aku yang sponsor ikut, sorry lah. Begitu. Kalau bukan aku, ya. Nah itu mungkin. Ada lagi yang riak atau kau tahu lah, kan? Ada yang namanya ujub. Ujub ni dasar dia. Ujub ni prasangka, budget bagus, kan? Dia kagum dengan diri sendiri. Bagus sudah dia datang awal ke masjid kan subuh, awal sudah. Jadi muazzin sudah. Dalam hatinya, kalau bukan aku datang awal, kalau aku tidak azan, atau dia rasa kagum diri. Mana orang bangun ni ketiduran semua. Nasib baik kepada. Kan? Nabi lagi simpang ini. Kan? Kalau bukan aku, dia sebaik kepada. Kan? Dia ujub, kagum dengan diri. Belum ada, aku sedekah. Bila bab sedekah, ditanya orang sedekah di toko sedekah tu. Dia orang tu RM1 saja. RM1 saja orang tu. Mana ada orang lain yang sedekah RM10, aku saja. Dia tak campur orang, hatinya saja. Itu dia kira ujub. Aku sedekah RM10 Pak. Dia orang tu RM1 saja sama RM50 saja. Anda boleh harap orang ni. Di hatinya. Bukan dia cakap. Pasal ini ilmu hati. Ya. Nah, itulah mau belajar. Ada ustaz ini mengajar tasawuf. Ada. Tiga ilmu ni lah penting. Ada ustaz mengajar akidah untuk membetulkan akidah kita. Ya. Belajarlah tu yang apalah sifat 20, kita belajar Asmaul Husna, kita belajar ya. Sampailah akidah-akidah yang menyeleweng, kita belajar doktrin, ideologi moden, kita belajar. Terus makan masalah berpuluh tahun ni, dari muda sampai ketua ni belajar akidah ni. Zaman sekarang ni kita belajar bukan saja orang belajar tentang Mu'tazilah, Qadariyah, Jabariyah, Syiah, semua ni. Kita belajar juga apa itu sekularisme, sosialisme, pluralisme, liberalisme. Siapa dinamakan Islam, ada Islam liberal, ajaran sesat. Saya ingat di kampung ini juga ada Syiah, tak ada Syiah kan? Kenapa lagi kita belajar? Tapi orang Islam yang sembahyang tapi berpikiran sekuler ramai. Memisahkan agama dengan dunia ini bisa ada kaitan. Islam itu dalam masjid saja. Islam itu bulan puasa saja. Islam itu masa di Mekah saja. Islam itu masa ada kematian saja. Kalau orang kahwin, Islam itu praktisnya masa akad nikah saja. Masa yang hari Minggu resepsi tak ada. Betul tengok penduduk kahwin. Betapa lemahnya orang Islam itu. Kan? Hari 5, contohlah hari 5 nikah. Ini pengantin bini-bini. Anda bertudung, contohnya lah. Harian kan anda bertudung, masih bujang. Sekali masa nikah, akan nikah itu pakai tudung. Kita pun alhamdulillah, kan? Syukur, alhamdulillah, berubah sudah ya. Pasal jadi pengantin, dia mula buku baru sama suami. Hari 5. Hari Minggu majlis resepsi kenduri. Pakai berkambat ke belakang balik. Macam pengantin Kristian. Kau tu tengok pengantin Kristian kan dalam filem-filem. Kan berkambat tu. Itulah orang kita tengok. Ditirunya begitu. Kenapa hari Minggu boleh pakai, hari 5 boleh pakai tudung, hari Minggu pakai berkambat? Kalau tak tiru musuh-musuh Allah Ta'ala. Padahal asalnya kenduri kahwin ini ibadah. Nabi suruh buat kenduri kahwin, walaupun hanya seekor kambing, dapat pahala Pak. Kita kalau kena jemput kenduri kahwin pun wajib hadir. Kenduri kita masyarakat macam-macam. Bersunat, ada kenduri, mau pergi umrah, ada kenduri, anak lulus exam, ada kenduri. Itu sunat sudah hadir.
kenduri kahwin ini wajib, kecuali ada halangan-halangan lain. Asalnya kenduri kahwin orang panggil wajib ini. Kita paham? Tapi tuan rumah inilah yang kadang-kadang bapak pengantin, kadang-kadang pengantin sendiri buat hal. Sampai bapak pengantin tidak boleh kawal pasal menentukan perkahwinan ini. Keluarga besar kan, bapak pengantin ini adik-beradiknya lagi dapur ini lah apa semua. Ya pun ada kuasa bapak. Sampai ke dalam pengantin pun tak sembahyang, bapak pengantin pun sampai tak sembahyang. Padahal kadang ahli masjid kenduri kahwin punya masalah. Jadi mau belajar betulkan balik akidah kita, fikah kita ni mau meluruskan hukum hakam. Dari start belajar bab taharah bersuci. Dulu kita belajar jenis-jenis air ada 4. Air mutlak, air mustakmal, air musyammas, air mutanajis. Air mutlak ada 7, air hujan, air laut, air sungai, air beridi, air mata air. Belajar. Belajar bab sembahyang, belajar bab puasa, zakat, haji. Mesti belajar bab munakahat, keluarga dalam Islam. Belajar tentang muamalat, urusan kita hubungan manusia ni, jual beli, pinjam, gadai, hutang, saham, pelaburan apa semua ni. Ni interaksi apa ni? Transaksi setiap hari yang kita lakukan, tapi kita tak belajar. Kita bawa motor, bawa kereta pergi masjid, tapi kita beli kereta tu transaksinya halal ke haram? Kan insurans konvensional ke atau takaful Islam? Fatwa di Malaysia kita tahun 70-an sudah sebut insurans konvensional adalah haram. Tapi kereta itulah kita bawa pergi masjid yang guna insurans konvensional itu. Masalahnya, kalau dulu bukan Tuhan ampun lah, masa dulu dah ada pilihan, udah Tuhan ampun. Yang sekarang insurans Islam atau takaful Islam sudah terlalu banyak. Mungkin itu kelemahan kita kerana kita tak belajar. Itulah peranan masjid. Kemudian daripada tadi ibadat, munakahat, muamalat, belajar tentang jenayah dalam Islam, siasah syariah, politik dalam Islam. Kita mengaji semua. Macam mana jadi pemimpin yang baik. Kita ni semua bagusnya di Malaysia ni, kita ada sistem kepimpinan. Di kampung ada cara kepimpinan di kampung, ada ketua kampung. Dulu JKK, JPKK kan. Kemudian ada di daerah, kita ada DO. Dia ada tangga-tangga dia sampai ke agung kan? Ada macam agung ni bukanlah kita pilih, okay? Ada pemimpin yang pilih. Macam mana Islam mengajar kita? Islam ni sempurna apa? Kalau kita jadi pemimpin, macam mana jadi pemimpin yang baik? Kita pemimpin di masjid, pemimpin di kampung, pemimpin dalam NGO, dalam persatuan, dalam parti politik. Macam mana jadi pemimpin yang baik? Di rumah kita jadi pemimpin tu tak, kita jadi suami kan, jadi bapa. Macam mana jadi bapa yang bagus? Jadi pemimpin tu sampai peringkat ni. Oh, jadi ada yang kita sampai masa memilih pemimpin, belajar. Oh, begini caranya Islam mengajar. Apa ciri-cirinya? Kalau calon itu dua-dua tak baik, macam mana caranya? Dua-duanya Islam, bagaimana caranya? Itu ada teknik. Nah, kemudian tadi sudah fikah, tasawuf. Tadi itulah membersihkan hati. Imam Ghazali sebut ada sifat mahmudah, sifat-sifat yang terpuji. Ada ikhlas, tawadhu, kan? Ridho, macam-macam lah sifat-sifat yang baik-baik ini belajar supaya latih hati itu. Kadang-kadang ada takdir Allah tu dengam sama hati kita. Macam mana mau mendidik hati itu supaya ridho? Kan? Kita menerima nikmat, Tuhan bagi bonus lebih, ada duit lebih, ada rezeki lebih. Macam mana mendidik hati itu supaya bersyukur, jangan jadi sombong, menggunakan nikmat itu sesuai dengan kehendak memberi. Itu belajar tasawuf tu. Ya. Kemudian belajar sifat-sifat mazmumah tadi, riya, takabur, ujub, apa ni, ada yang suka apa
dia suka namanya disebut-sebut. Apa perasaan tuan-tuan kan? Datanglah si M kemari, datang berziarah, dia berucapan majlis program bersama pemimpin bersama rakyat. Kita ni orang kampung, tiba-tiba si M sebut nama tuan-tuan. Oh, yang saya nampak kan ada kawan lama saya, masa saya kerja di sini, dia bilang. Kena sebut, orang hadir ni ribu-ribu. Sekali nama tuan-tuan saya kena sebut seorang. Perasaan kita tu apa? Ingat wasiat sama aku, dia bilang. Dulu sama kami budak-budak sama-sama kerja, betul dulu jabatan sekian-sekian. Kita pun accept lah kan. Ada sebut nama. Okey, itu satu segi. Tiba-tiba satu segi pula, tuan-tuan ni orang berjawatan di kampung. Datanglah pemimpin negeri datang. Dalam list apa ni salutasi, nama kita ni ada. Kan sebagai orang pembesar di kampung lah, bukan pembesar di daerah. Patutnya kena sebut nama kita ni. Sekali nama tu kena sebut. Udah belajar. Aku baru masih tidak sebutnya namaku. Aku yang mati-mati menyediakan persiapan fit. Namaku dah kena sebut. Ada sum'ah kan. Dia mau nama suka namanya sebut namaku. Asalnya dari ikhlas tu jadi habis pahala sudah. Ini kalau pemimpin datang, bukan seminggu bah kita buat persiapan, kan? Tiba-tiba Agung mau datang. 3 bulan tahu sudah Agung mau datang jalan-jalan kembali. Agung suka berjalan kan? 3 bulan sudah kena beritahu dan kita dalam kabut 3 bulan tu dengan ketua menteri sibuk datang untuk mana persiapan kemudian apa yang berlubang-lubang jalan habis kena tar semua. Ustaz Agung mau datang. Persiapan kita tu kan, sekali sampai majlis kita kena sambut nama kita. Dah kaya 3 bulan aku dah cukup tidur. Sambutlah basikin namaku. Sih kan. Habislah pahala. Betulnya pahala tu besar dah pahala kerana memuliakan tetamu. Ikramud duyuf. Dalam agama disuruh tanda iman ni adalah salah satunya memuliakan tetamu. Tapi dia tak jaga itu. Dia sudah mulai tetamu, tapi rosak pahalanya kerana tadi ada penyakit hati. Atau mau kalau bolehlah, saya rasa di Sepitang ni, di seluruh Sepitang ni ustaz-ustaz terlalu ramai. Bertimbun ustaz. Ada ustaz SK, ada ustaz SMK, ada ustaz di sekolah agama negeri, ada ustaz di Kafa, ada ustaz pencet. Ustaz sudah pencet. Semacam. Langkah satu ni ustaz ada tauhid, ustaz ni satu ada fikah, satu ni ada tasawuf. Selebihnya tu macam-macam lah. Mau tambah hadis kah, tafsir kah, sirah Nabi kah. Barulah sirah Nabi kita mau sayang Nabi. Kita mau tahu perjalanan hidup Nabi dari dia sebelum lahir sampai dia wafat, disambung oleh para sahabat. Barulah jatuh cinta kita. Ya Allah, dahsyatnya perjuangan Nabi ini. Ya, kita ni sedang lena. Kalau kita mengaji macam mana dulu masjid Nabi yang begitu, bukan lagi seorang bilang sederhana, bagi perhatian itu dhaif, tapi masjidnya berkat. Kan? Ada satu orang itu dia bilang ketika azan maghrib, waktu maghrib ada sahabat yang baru sampai, dia bilang, aku ingat orang sudah sembahyang maghrib, rupa-rupanya semua sembahyang sunat. Menunjukkan ramainya sembahyang qobliyah itu ramai sudah. Jika sudah maghrib, sudah sembahyang maghrib dan fardu itu sembahyang sunat. Kan? Tonton belajar Allah masjid akhir zaman macam mana kan? Nabi buruk masa zaman Nabi, tapi berkatnya itu kan? Jadi kita mau meniru keberkatan dan pengibaran zaman Nabi itu kita tak mampu, tapi kita buatlah mengikut kemampuan kita. Terutama majlis-majlis ini. Kita zaman-zaman muda dulu sudah banyak terlepas dulu. Kerana mungkin dulu kurang ustaz, imam dulu pun tak ada mau mengajar kita mengaji.
Tapi Tuhan sayang sama kita nih, panjang umur. Sempat zaman masjid kita nih bagus, ada kelengkapan, ada kemudahan, ada imam, ada jawatan kuasa. Tinggal mau cari ustaz untuk kita mengaji. Maghrib isya pun sudah bagus. Kita bekerja dari pukul 8 sampai pukul 5 cari rezeki, tak apalah. Maghrib isya mengajilah sekejap, di PK sikit, besok tauhid sikit. Dengan dhaifnya masih dulu, zaman dulu, dengan keadaan masjid kita ni, kan? Cukuplah kita ni. Sudahlah ada kapet, ada sejadah lagi. Betul-betul. Dulu kan pasir saja. Kan sudahlah berkipas, baikon lagi. Kadang-kadang ke masjid ada pisang lagi. Cukuplah sudah. Apa lagi mau? Yang bayar ke masjid sedekah saja. Sudah dah dipaksa. Tapi kalau pergi konsert kita bayar, kan? Pergi disco bulan-bulan kita bayar. Sanggup pula orang bayar tu. Pergi masjid yang free, tarang-tarang ada pahala. Inilah akhir zaman. Jadi tuan-tuan, bantulah mengurusi, bantu imam kita, bantu jawatan kuasa kita, bagi pandangan yang membina, cadangan-cadangan yang membina. Jangan mencadang, tapi tolong sekali. Apa kita mau bantu? Tambah lagi, sudah aktif. Apa lagi? Ide-ide yang bagus yang mampu kita buat, kita buat sama-sama. Macam mana mau tambah musim kita ni? Bila musim banyak, boleh buat aktiviti banyak. Karena sekarang serba-serbi aktiviti perlukan musim. Berapa sekali Jumat, berapa sekali? Musim mingguan 500? 1000? Bawah 1000 tu berapa? Standard purata. Saya bagi petua sikit. 700 musim gaji 1000 lah. Sampai ke 1000, dah sampai. Musim gaji sampai 1000. Ujung bulan sampai ya. Maknanya betul-betul orang bergaji itu berlebihan. Okey, ini penutup. Saya andaikan tadi, jadi puratanya mau letak 800 lah. Okey, 800 lah. Tuan-tuan maukah atau tuan-tuan perempuan dalam masa seminggu tadi 800 dia menjadi sekali ganda, jadi 1600. Mau tak? Lama juga. Yang pertama, tuan-tuan, kasih biasa sebelum azan Jumaat ada tazkirah. Masa-masa khutbah paksa sudah baca pakai teks. Sedangkan kita ni di kampung ni kadang-kadang ada isu bang. Ada isu yang contohnya kita mau sumbang orang lain. Jadi terutama box sedekah ni gasak. Kalau Petronas saya kira masih orang sama. Isi gasak. Satu. Yang kedua, kita secara umum meyakini bahawa sebahagian orang datang ini tidak bersedekah. Pasal tadi kita kata dia bukan barang wajib. Siapa mau pahala lebih, dia bersedekah. Siapa mau kampunan yang besar, dia sedekah. Kan? Okey. Kita tidak tahu siapa yang sedekah, siapa tidak sedekah ni, melainkan dia istihad. Tapi kita kena kempen supaya yang tidak bersedekah ni sedekahlah, biarpun sedikit. Orang yang tidak bersedekah, kempen dia bersedekah RM1 setiap minggu. Jadi 1 itu sudah naik. Pasal sebahagian itu tidak bersedekah. Okay? Tadi RM800 ni kerana ada orang tak bersedekah. Carilah dalam kempennya supaya orang yang tak bersedekah ni bersedekah. Supaya masyarakat fikir. Yang kedua, yang sudah bersedekah tu apa? Yang memang daripada bujang sampai cucunya bujang masih lagi RM1. Ini ikhlas Pak Ustaz. Kan masalah ikhlas ni, masalahnya
Tuhan sudah bagi rezeki, nikmat kita macam-macam. Dulu bujang, lepas itu dapat jodoh, lepas itu dapat anak, lepas itu dapat menantu, lepas itu ada cucu. Makan dia lagi sedikit. Dulu menumpang kereta orang, menumpang bas, lepas itu ada beli motor, ada rezeki balik kereta, bukan kereta 2-3 kali. Lepas itu kereta jadi 2 biji, hadiah lagi bagi, balikan lagi bini, balikan lagi anak sulung, sampai sasak rumah 3 biji kereta, masih juga sedikit. Nah, kan? Dulu orang tua-tua lagi maklum. Dulu TV pun ada. Dulu siapa ada TV dikira kaya, kan? Orang dulu tahun 70-an, 80-an, siapa ada TV itu kaya lah itu. Terus itu masing-masing ada TV peti dulu, peti televisi kan, kosong. Oh, lepas itu sudah ada TV. Sekarang TV melekat di dinding, kan? TV skapit, TV plasma, kan? Bukan cukup TV satu, di ruang tamu satu, di bilik satu, di dapur satu, masih dijambat ke TV lagi. Nikmat Tuhan makin banyak, sedikit tu masih. Yang sedikit tu start minimal hijrah ni minggu dapat hari lah. Start minggu dapat RM2. Kan sudah banyak. Bukan dari sedikit pergi 100, tak. Dari sedikit pergi RM2. Yang RM2 pergi RM5. Yang RM5 pergi 10. Itu saja. Upkan saja. Kalau semua setuju begitu, atau sebahagian besar setuju begitu, udahkan 800 jadi 1.026. Nanti setahun ada lagi. Yang sudah RM2 itu RM5. Kamu lah apa? Tuhan akan ganti, saya akan ganti. Adakah orang pelakat ni yang merantau? Duduk di Semenanjung, duduk di KK, ada? Buat satu grup untuk anak-anak perantau. Berapa kamu sumbang untuk masjid? Setiap bulan berapa? RM10 lah sebulan. Tahun sudah 120. Bisa dia sebulan RM10. Dibanding orang yang minggu-minggu sedikit baru RM4. Dia perantau sebulan sekali, tapi RM10. Nah, dapatlah aku bagi langsam setahun 120. Jadi bila dia balik raya, buat ucapan sedikit sebelum sembahyang raya. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan yang memakmurkan masjid sepanjang Ramadan, sepanjang tahun. Kan? Kita ucapkan selamat hari raya dan kita ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada para jemaah yang menyumbang, termasuk perantau-perantau kita. Apa kita tersebut namanya? Ini ada perantau kita Syanu ni, Puan Maji ni, ada yang datuk-datuk ni, yang selalu menyumbang masuk transfer ekor masjid kita. Kita beritahulah sumbangan-sumbangan itu kita buat ni prasarana bangunan ni, dan kita dengan urusan dengan duit itulah kita urus jenazah beliau Syanu ni, perantau kita beliau yang meninggal kita guna duit begini. Adakah senang hatinya? Cukup RM10 dia bilang. Apa sebenarnya aku bagi 50 lah sebulan. Nah, kalau seorang bagi RM10, perantau kita katalah 20 orang. Kan? Tidakkan semua itu RM10. Ada yang duit banyak, pangkat bagus, tidakkan aku 50. Aku CEO kan, baginya 100 sebulan. Nah, tidakkan naik duit masjid. Dengan duit banyak kita buat program macam-macam. Jadi mesti ada perubahan dalam hidup kita, usul ilmu, sedekah dan bermacam-macam. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberkati tuan-tuan, memberkati masjid ini, memberi umur yang berkat, panjang umur, berkat dalam kehidupan kita ini, amal salihnya bertambah dan semakin baik. Dan mudah-mudahan pada masa akan datang kita dapat berjumpa lagi dalam kesempatan yang lain, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman wa la taj'al Allahumma fina wa la ma'ana wa la minna shaqiyyan wa la mahruman wa la maqtula. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum